Assalamualaikum, saya Ril. Selamat kembali ke channel Michael Legend uh, biasa kalau korang first time tengok channel ni jangan lupa uh, subscribe channel ni dan juga like video ni ok Okey bagi korang yang dah memang uh, dah subscribe channel ni saya ucapkan banyak terima kasih kerana setiasa support kami dan jangan lupa tekan butang loceng untuk setiasa dapat notifikasi video-video yang terbaru lah uh, ok hari tu saya ada join satu giveaway lah dekat uh, youtube Karisma Motorhome so selama ni memang saya dah lama follow youtube diorang So hari tu diorang buat giveaway dan saya try uh, Alhamdulillah uh, saya telah terpilih sebagai pemenang So hadiah dia -hadi adalah uh, dapat penginapan percuma selama seminggu dalam motorhome diorang lah. Tapi memandangkan sekarang ni PKP. So saya tak boleh bawa pergi mana-mana lah. So sekarang just pakai depan rumah. Walaupun tak boleh pergi mana tapi kita orang setia seronok sebab ni adalah pengalaman. Pengalaman pertama lah kita orang sebab kita orang memang dah lama lah berimpian nak naik motorhome. So kalau boleh, kalau ada rezeki memang plan nak beli sendiri punya lah ok so video kali ni uh, kalau sebelum ni uh, saya dah banyak buat tent tour untuk kema-kema yang menarik so hari ni memandangkan ada peluang ni saya akan buat satu uh, video khas lah so saya nak buat satu motorhome tour uh, so actually ramai orang yang berminat nak tahu pasal motorhome ni so nak tahu macam mana dalam dia uh, cara me menggunakan motorhome ni macam mana so hari ni saya akan buat uh, motorhome tour so kita tengoklah. Macam mana ada segi luar, ada segi dalam So kita akan tengok lah keseluruhan motorhome ni Ok sebelum saya buat walk around motorhome ni Sebenarnya saya akan terangkan sikit lah Benda yang selalunya orang confuse lah Sebelum ni saya pun confuse jugalah apa beza Camper van, motorhome dan caravan So actually tiga-tiga ni dia lebih kurang lah Tapi dia masih lagi berbeza So kalau uh, camper van tu Dia basically adalah sebuah van So dari, dari segi luaran memang nampak macam van biasa Cuma dalam dia tu dia dah ubah suai, dia dah ada aa, kelengkapan lah, dia dah ada macam katil, kadang-kadang dia dah ada toilet tapi tak semualah sebab aa, dia punya space limited. Kadang-kadang dia ada tempat masak tu pun aa, ada yang tak ada, ada yang ada tapi yang pasti dia ada tempat untuk tidur lah, tempat untuk tidur kereta tempat untuk simpan barang itu tu adalah camper van lah dia punya kemudahan dia tu sangat uh, minimal lah so hanya untuk boleh sesuai untuk tidur lepas tu uh, orang akan pasang side awning uh, macam tu lah ok lagi satu untuk camper van ni dia punya kapasiti dia tak ramai rasanya maksimum dalam 4 orang lah itu pun untuk dewasa, dua dewasa dua kanak-kanak so lebih daripada tu dah macam sempit lah sebab dia punya space memang agak limited lah untuk camper van Okay, uh, motorhome pula adalah uh, basically kalau korang tengok luaran dia macam lori. Uh, lepas tu cuma belakang dia tu ada satu kotak yang besar. Uh, benda tu uh, lebih kurang senang cakap macam rumah bergerak lah. So macam ni adalah contoh motorhomes. So motorhomes ni dia lebih selesa berbanding camper van. Macam camper van tadi saya pun nak cakap. Uh, camper van dia susah sikit nak berdiri. Kalau ada pun dia agak terhad. Mungkin kita terpaksa tunduk kepala. So macam kalau motorhome ni dia lebih selesa lah kita boleh aa, jalan diri macam biasa So kalau motorhome ni dia lebih aa, complete lah dalaman dia So mostly semua motorhome akan ada toilet, ada dapur untuk masak, ada peti air semua, katil Sofa dia tu dia boleh convert jadi katil dan dekat dia ada satu overhead punya tempat tidur Uh, kiranya atas daripada driver lah So dia ada satu space untuk tidur di situ So kalau motorhomes ni dia normally boleh tidur dalam 4 ke 6 orang lah So bergantung pada layout motorhome tu So motorhome ni dia lebih selesa lah berbanding uh, campervan Tapi nak bawa dia lebih mencabar sikit lah Sebab macam kita bawa lori So dia lebih besar dan kita kena bawa dengan lebih berhati-hati Okay uh, dan yang terakhir adalah caravan Caravan ni kalau korang perasan aa, macam kat Malaysia dia tak banyak sangatlah macam motor home dengan camper van ni dah sekarang dah agak common. Ah caravan ni dia yang sebenarnya eh? dia satu rumah tu tapi dia kena tarik oleh kenderaan lain. Contohnya kena tarik by ah ah pickup truck yang 4x4 tu ataupun kereta yang kuat aa, kereta yang maksudnya dia powerful lah yang boleh tarik satu caravan tu, so dia akan attach uh, dia akan sambung, so caravan ni dia lebih besar, kita perlukan kawasan yang lebih besar lah untuk nak park caravan ni dan dalaman dia memang lagi selesa lah so dalaman dia tu maybe boleh masuk lebih daripada orang, so saya pun tak sure so tapi kalau caravan ni memang jenis yang perlu ditarik oleh kenderaan lain lah, okay, dia, dia tak macam uh, camper van dan motorhome ni, yang dia memang dah attach sekali dengan kenderaan tu So caravan ni dengan uh, kenderaan yang menarik tu dia berasingan. So untuk caravan ni sebenarnya dalam dia lebih pada saya dia lebih komplit lah memang macam betul-betul rumah yang lebih selesa berbanding motorhomes ni. Motorhomes ni walaupun dia dah ada semua tapi dia agak sempit jugalah dia punya susunan dia. Okay, uh, tu je lah uh, sedikit penerangan ringkas mengenai beza antara uh, campervan camper van, motorhomes dan juga caravan. Ya, apa yang saya cakap ni adalah berdasarkan daripada saya punya bacaan sendiri saya pun aa, tidak berapa arif mengenai pasal ni okay, kalau ada yang salah aa, korang boleh tulis di ruang komen dan juga boleh bagi info tambahan lah kepada para penonton yang lain ok sekarang jom kita sambung ni lah kita walk around, kita tour motorhome ni kita tengok apa yang ada dekat motorhome ni ok jom ok first kita tengok dari segi luaran dulu Okey, okey. Uh, motorhome ni kalau tak salah nama saya adalah Toyota Camroad Road. Uh, yang ni dia CC dia 2.8 liter menggunakan enjin diesel lah. So yang ni unit ni sebenarnya adalah recon daripada Jepun. So pihak Karisma ni dia memang bawa masuk banyaklah motorhome dengan camper van daripada Jepun. So kalau korang berminat, uh, so korang boleh uh, cari dia orang, boleh pergi kat YouTube dia orang ataupun kat Facebook dia orang dan juga saya akan share uh, contact number untuk korang contact lah kalau korang peminat. So sekarang kita tengok lebih detail mengenai motorhome ni. Okey dari segi luaran memang macam lori biasa. So size dia memang besar. Okey, ni luaran dia. Sekejap lagi kita tengok dengan lebih detail kat dalam. So kita nak luaran dulu. So kalau korang orang perasan dekat motorhome ni dia akan ada banyaklah kotak-kotak ni, peti-peti ni semua. So setiap ni dia ada function dia lah. So macam ni tempat isi minyak, uh, minyak lori, ni minyak diesel. Sebab kat sini dia ada satu port to charge lah. Okey. Macam motorhome ni dia Okey, dia punya sumber tenaga dia dia ada beberapa option lah. Okey, satu yang paling main Uh, adalah dia punya dia, yang ni untuk charge bateri lah. So untuk uh, menggunakan perkakasan elektrik, elektronik kat dalam dia menggunakan bateri lah. So kalau dia memang separate lah, uh, dia tak akan menggunakan apa-apa power daripada enjin lori ni. Okay. So benda ni memang asing, yang ni diesel ni memang untuk uh, membawa lori sahaja lah ataupun membawa motorhome ni je lah. Okay. Selain daripada charge bateri ni, So kat sini ada satu genset sebenarnya. Ada satu generator kat bawah ni. So ni adalah tempat isi minyak untuk generator ni. So generator ni sebenarnya boleh juga digunakan untuk uh, menjana power lah untuk kegunaan dalam motorhome ni. Cuma saya fahamkan dia kira antara option terakhirlah. Uh, sebab bunyi genset ni dia agak bising. Unless kalau kita pergi satu uh, campsite tu yang memang semua adalah pengguna motorhome dan jadi kita guna beramai-ramai benda tu akan bising dan sama-sama bising lah dia tak, tak mengganggu orang lain so kalau kita aa, bermalam dekat campsite yang campur dengan orang yang camping biasa, aa, tak digalakkan lah menggunakan generator ni so ni adalah tempat aa, black water tank aa, black water tank ni adalah Aa, tempat kita buang kita punya najis lah so kita akan buang so, sebab kat sini adalah toilet so semua najis tu dia akan buang kat dalam ni lah dia ada satu tangki dia so tangki ni dia dah dicampur dengan ada satu kemikal tu kemikal tu dia akan menguraikan kita punya najis dia akan jadi cair lah Aa, senang lah untuk kita uruskan so bila kita dah balik rumah ataupun Dekat mana-mana tanda sawam kita boleh uh, Buang air kumbahan ni ke dalam uh, Toilet bowl dan kita flush Macam biasalah okay, Selain daripada tu kat bawah ni pun ada satu lagi uh, Grey water tank uh, Ni adalah uh, Dia punya valve lah kita boleh tarik Dan air Air grey water tank ni dia akan keluar okay, Air grey water tank ni pula adalah Air yang air hasil daripada kita Mandi ataupun air daripada Sinki yang kita guna untuk basuh pinggan ke apa semua tu dia akan masuk ke grey water tank so air grey water tank ni dia taklah terlalu kotor jadinya kita boleh buang je dekat mana-mana uh, uh, kalau lagi baik kita boleh boleh, boleh uh, buang dekat area yang ada longkang lah okay? so kita boleh reverse kita boleh park, betul tu bawah ni ada longkang kita boleh buang ok so air ni dia tak kotor uh, dia cuma air air kita mandi tu uh, so dia tak ada masalah lah untuk kalau kita buang kat mana-mana Okey, uh, seterusnya kat sini ada satu tangga lah. Okey, biasa kalau motorhome dia akan ada satu tangga kat belakang ni. So untuk kita naik uh, senang kita nak buat maintenance kat atas ke kalau kita ada solar panel ke kat atas, so senanglah kita nak tengok. Okey. So biasanya memang ada lah satu tangga kat belakang ni untuk, untuk homes. Lepas tu so, yang ni optional lah biasa kadang-kadang tak ada motorhome yang guna ni. So ini adalah uh, box box ni untuk kita simpan barang so kalau kita ada banyak barang kat dalam, dah tak muat so kita boleh letak barang-barang dalam box ni okay, contohnya macam ni, so kita boleh letak kerusi, uh, meja dan apa-apalah barang yang muat. so mudahlah kalau kita nak santai-santai uh, kat luar uh, kita boleh pasang meja, pasang kerusi ni kat tepi motorhomes kita so benda ni optional lah kalau kita memerlukan ruang tambahan bolehlah letak ok kat motor Om ni ada satu reverse camera so penting lah ada reverse camera ni sebab kalau kita nak reverse memang kita tak nampak belakang so memang ni sangat membantu so bila dah ada box ni so kita kena lebih alert lah sebab uh, box ni pun dia agak besar uh, so kita kena agak-agak lah bila nak reverse tu Okay, kat belakang ni pun kadang-kadang saya tengok ada yang letak rak basikal lah. Dia boleh letak basikal. So, kita boleh bawa basikal kita lah kalau nak pergi mana-mana travel. Senang lah. Sebabnya bila aa, sebabnya bila kadang-kadang kita dah park motorhome sini. kita susah lah nak bergerak ke mana-mana. So, at least bila ada basikal tu, dia membantu lah kalau kita nak pergi kedai ke, nak explore kawasan yang terdekat ke dengan basikal. Atas ni dia ada satu side awning. So normally motorhome memang ada lah. So boleh kita dapat Kita boleh buka So kat tepi sini kita boleh jadi Ruangan santai lah Kita boleh letak meja semua Kalau kita nak masak kat luar sini pun boleh Okay nanti saya buka lah. Saya try buka ni Kita tengok cara dia So kat sini dia ada satu box ni lagi So yang ni adalah uh, outdoor shower So yang ni dia menggunakan air yang sama kat dalam So kalau in case kita nak mandi kat luar ke Ataupun kita nak-nak baru balik daripada pantai Kaki kotor, kaki berpasir aa, okay. So kita boleh cuci kaki dia orang kat sini ya. So kena ni lah, kena on apa tu, water pump kat dalam So boleh baru boleh guna ni So kat sini ada satu tangki untuk isi air ya. So isi air dalam aa, white water tank So basically kalau motorhome ke camper van ke dia ada tiga term lah, untuk tangki air ni. Dia ada white water, grey water dan juga black water so white water adalah air bersih yang kita masukkan, yang kita akan gunakan lah, aa, sepanjang dalam motorhome ni so grey water tank adalah aa, air yang kita dah guna untuk mandi, untuk aa, cuci tangan ke, cuci pinggan ke tu adalah grey water tank, so air tu yang kita akan buang lah so black water tank pula adalah aa, air daripada sisa kumbahan lah. contohnya air kita buang apa tu, hadas kecil, hadas besar uh, tu adalah back water tank yang kita perlu buang dalam uh, toilet pool ok, uh, ni adalah pintu masuk so pintu masuk dia memang besar, memang tinggi so sesuai lah untuk dewasa masuk, ses uh, memang selesa pintu dia ni, uh, dia bergantung pada layout motorhome sah dia tak semestinya dekat sini so ada juga certain motorhomes yang dia punya pintu dia dekat belakang okay? so kalau yang macam tu, dia punya susunan dalaman pun dia berbeza sikitlah lah so kalau yang jenis yang ni dia memang pintu dia kat tengah-tengah ni. So selain pintu, ah motorhome sini pun dia ada beberapa tingkap ah, okey, untuk ventilation yang baik. so kat sini, kat atas ni ruangan tidur dia ada ada dua. Satu kat sini, satu lagi kat belakang sana. Pasu so, sini pun sama. Dia ada dua juga. Satu kat sini dan juga satu sebelah sana. Dan belakang pun dia ada satu lagi. So pada saya ventilation dia agak baik. Walaupun kita buka tingkap Uh, dalam tu dia ada satu netting untuk menghalang daripada nyamuk ataupun serangga-serangga masuk kat dalam. Lah. Uh, sekarang saya nak tunjukkan cara-cara nak buka awning ni lah. So dia perlukan dia punya ni. Uh, dia punya pemusing ni supaya awning ni dia terbuka. Lepas uh, tu kita akan turunkan kaki dia. Jom kita tengok. Uh, awning tadi saya dah buka. So memang nice lah kalau kita dah parking, kita boleh buka awning ni. So kita boleh susun meja semua, kerusi, uh, kerusi kemping, kerusi lipat tu kat sini. Uh, so kita boleh santai kat sini lah. Even kalau tak nak masak kat dalam ke nak masak kat luar pun lebih better lah. So actually rasanya boleh buka lebih besar lah. Cuma kawasan ni dia, dia terhad. So, lagi satu bila ada awning ni, uh, kalau hujan kita mudahlah nak keluar masuk. Uh, so dah ada bumbung dekat pintu ni. Okay, uh, rasanya part luar semua dah settle lah uh, so saya just explain apa yang saya tahu lah ok uh, jom kita tengok pula apa yang ada kat dalam motorhome ni Okey, jom so ni dia punya pintu lah ni dia punya pembuka dia kita buka macam biasa ok first pintu dia ni uh, dia ada dua bahagian lah so kalau kita kat waktu siang ataupun malam ke kita nak nak uh, udara masuk kita boleh guna yang ni lah dia ada mesh ni so dia ada jaring memang nyamuk ke serangga dia takkan masuk lah kat dalam so kat sini pun ada satu langsi so, kalau kita nak tengok bahagian luar so pintu dia memang besar so ada satu lubang kat sini lah so untuk kita buka dia punya itulah tombol ke So kita boleh buka dan kita masuk So masuk ni sama macam masuk dalam rumah uh, tak boleh pakai kasut lah sebab kita nak jaga kebersihan kan ok sekarang kita tengok bahagian ni lah so sekarang ni ni adalah uh, position untuk tidur uh, so sekarang ni dah jadi katil lah so, sebab malam tadi kita orang tidur kat sini so saya uh, set sebagai katil dulu sekejap lagi saya akan tukar lah sebagai yang position jadi sofa dan juga ada meja So, bahagian bawah ni dia boleh tidur dalam dua dewasa lah. Okay. So, memang okey lah. Agak selesa. Walaupun taklah seluas aa, katil rumah kan. Tapi, cukup lah kalau kita travel. Dapat space macam ni pun dah cukup. So, saya rasa dia punya size dia lebih kurang... Aa, macam queen kot. Eh, ataupun double lah. Dia tak terlalu besar macam full size queen tu dan lagi satu kat atas ni boleh tidur agak besar juga cuma dia punya ketinggian dia tu tak berapa tinggi lah so sesuai untuk kanak-kanak lah ni macam anak saya dua orang memang sangat selesa lah tidur atas ni so kalau tiga orang pun saya rasa masih lagi ok untuk kanak-kanak lah. kalau dewasa kalau nak tidur atas ni saya rasa dua orang dah selesa lah lepas tu dekat tepi tu dia ada tingkap tepi kanan Tingkat ni boleh buka, boleh angin boleh masuk. Lepas tu dia ada jaring ni, so boleh tutup jaring ni. So angin boleh masuk tapi nyamuk dengan serangga semua tak boleh masuk lah. Atas ni ada satu macam apa lah, sunroof. Sunroof, so kita boleh tengok atas lah, boleh tengok langit. Cuma tingkap dia, cermin dia tak berapa clear. Ha, lepas tu rasanya boleh buka tapi kita orang tak buka lah. Pasti kita risau lah. ada air masuk ke apa. So boleh tengok lah, lepas tu ada langsir lah kat sini. So, untuk tutup. Okay, kat atas ni pun ada lampu. Aa, lampu untuk bagian atas ni. Okay, agak luas juga lah. Dia punya space dia dia. Luas. So, yang ni sebenarnya dia boleh boleh alih. Aa, bila siang, bila tak tidur. Kita boleh angkat benda ni. Kita boleh letak je lah atas ni. So, kat sini dia punya space dia tinggi lah. So, lepas tu kita boleh tutup bagian atas ni. Aa, kalau nak privacy kat atas. Okay, boleh tutup. Semuanya kalau pasang aircon aircon tak masuk dalam lah so kena mengharapkan tingkap kiri kanan ni je lah Okay kat area bawah ni pun dia ada satu ni lah aa, satu langsir ni supaya kalau kita orang yang berada kat luar dia tak boleh nampak lah aa, kita kat dalam kalau kita tengah tidur ke apa semua kan so kita boleh tutup dan kita boleh buka langsir ni bila kita tengah nah waktu siang ke waktu kita drive ke kita boleh buka langsir ni so kat sini walaupun dia dah tarik Uh, dia masih lagi ada space lah so actually uh, yang hujung tu kita boleh angkat lah kalau bawah ni kita nak tidur seorang uh, kita boleh uh, angkat yang tu, kita boleh uh, tegakkan dia balik, so yang ni cuma kita boleh rapatkan ke, ke arah ke dinding sana so uh, so dia punya space, laluan ni dia lebih besar lah. ok, tu je lah uh, ini adalah position untuk sleeping lah dalam motorhome sini, ok sekarang uh, saya nak uh, ni, ubah position tempat tidur ni kepada sofa dan juga meja makan lah. Okay, dengan atasnya sekali. So, untuk setting waktu siang. Okey, uh, tadi saya dah adjust lah daripada sleeping position kepada uh, Daripada kepada position untuk siang lah untuk kita uh, guna tempat ni sebagai tempat makan, tempat buat kerja pun boleh. Uh, so, jom kita tengok. Uh, saya akan explain lebih detail lah. Okey, uh, tadi katil-katil ni tu semua saya dah uh, tegakkan menjadikan sofa lah. Okay. So, atas ni pun saya dah kemas. Uh, so, saya boleh So atas ni boleh letak Barang-barang lah Seperti selimut ke Bantal semua dan lain-lain Kat atas ni Okay So kalau siang Dia punya kedudukan Macam ni lebih kurang So boleh duduk dalam 4 orang Sini 2 So kat sini pun 2 lah So dia punya Memang cantik lah Dia punya Cara lipatan semua tu Memang Kemas lah So actually kerusi ni pun Dia boleh Kita boleh adjust Menjadikan kita punya uh, position dia tu menghadap ke depan Okay. so kita boleh adjust benda ni so memang sangat practical dengan sistem kerusi dia ni memang saya sangat suka lah cara dia punya ni Okay. so tadi uh, saya boleh sangkut meja kat sini so meja ni tadi saya simpan dekat ah uh, the storage, storage kat belakang tu so benda ni dah jadi meja so kita boleh makan uh, atas ni so ataupun kita nak buat kerja pun boleh Uh, guna meja ni ok so next kita pergi tengok ni lah so kat sini dia ada uh, ruangan dia dah jadi lebih besar lah berbanding yang tadi so kita boleh lalu dengan selesa untuk seorang lepas lah so ni ada satu kabinet kat sini untuk kita boleh letak barang-barang kita so kat situ adalah kawasan untuk memasak lah. so kat sini ada dapur Semua dapur ni uh, rasanya uh, sebab gas pun tak ada so tak boleh digunakan lah buat masa ni so kat atas ni ada dia punya apa ni Uh, hood ok dia ada fan ada light semua complete lah so kalau ok uh, mak, maksudnya boleh guna lah, boleh korang pun boleh masak kat sini lepas tu kat sini ada satu sinki untuk membasuh so macam ni kalau pasal saya kalau nak masak benda-benda simple sesuai lah sebab ruangan dia memang sangat terhad ok so kalau korang nak lebih selesa pasal boleh masak kat luar sebab kat luar ni dah letak awning So, lebih luas lah kawasan untuk masak kat sini. So, in case terpaksa barulah boleh masak kat sini. Uh, okay, bawah ni pun ada satu peti ais. So, ni ada peti ais uh, mini. So, korang boleh simpan lah korangnya uh, makanan segar dalam ni. Okay. So, cuma yang ni dia tak tak berfungsi. So, kalau... Uh, beli nanti uh, nanti boleh tukar lah peti ais yang okey yang yang dia berfungsi balik okey so ini ada compartment tempat simpan barang-barang so next uh, kita tengok nilah benda yang paling penting pun adalah tandas so kalau nak tandas kita kena on uh, kat sini dia ada satu betul indicator untuk water pump so, kita boleh on water pump uh, so tu bunyi water pump lah okey so kita boleh check level air uh, so air dah kurang So, kalau tiga lampu ni dia penuh lah. So maksudnya dia dah aa, separuh. Okay. Yang ni saya tak pasti. Rasa macam motor heater kot. Okay. Uh, seterusnya kita pergi part yang aa, agak penting juga. Aa, so dia adalah tandas. Okay, tandas dia memang sempit. Okay. On lampu. Walaupun sempit pada saya dia dah memadai lah. Kalau kita memerlukan tandas. So biasanya kalau kita pergi kat uh, campsite or camper van ataupun motorhome campsite yang selesa yang diorang dah ada tandas ni maybe korang boleh guna yang kat sana Okay. So in case lah kalau tak ada so barulah lah korang guna tandas yang dalam motorhome ni. So dia ada ni lah. Dia ada satu shower. Shower. So shower ni dia pelbagai fungsi lah. Satu shower. Lepas tu dia guna sebagai uh, kita boleh basuh tangan. So kita boleh buka ni. Menjadikan sinki So kalau kita nak Basuh muka Basuh tangan ke So ada letak tempat sabun dia Ada cermin Okay dia Cermin kat sini So dia ada kompakmen lah Untuk simpan barang Sabun ke Rodigi ke semua kat sini So ni dia punya uh, Apa tu Pilih air So kita tarik So dia akan keluar air Okay So bila kita nak nak guna untuk Buang hadas ha, So kita okay, tutup lah Sengkini So macam air-air Yang kita mandi Ni semua Yang kita basuh tangan ni semua Dia akan masuk ke Grey water tank tadi lah Yang saya cakap tadi tu So ni adalah uh, Ni lah toilet bowl Toilet bowl dia pun memang Kecil je Tapi Okey lah Untuk buang Hadas besar kan So ni dia, dia Dia punya flush lah So ni ada tempat Letak tisu So yang ni aa, lepas kita buang dia akan pergi ke ni lah aa, black water tank. Okay. Okay lah dia punya tandas. So kita masih lagi boleh berdiri. Okay so next kita pergi ke apa. Ha, lah, kita, kita tengok dia punya storage lah. So dalam motorhome ni memang banyak tempat kita untuk simpan barang. So kat sini ada satu. ada ha, lagi satu dua. So ni yang ada pintunya ada Boleh buka okay, Boleh tutup Satu, dua, tiga Ada empat Sama juga Lima, enam okay, Kat sini pun boleh Tujuh Kat sini pun boleh Lapan, saya ada laci Saya ada ni So ini tak boleh buka ha, Ni asyik tempat tangki air lah kat dalam ni ok kat sini pun boleh simpan barang 9 so 9 tempat lah simpan barang ok selain pada drawer-drawer uh, tadi tu ada juga tempat sangkut barang lah tempat uh, ni ada hook ni so kita boleh lah sangkut apa-apa yang perlu so, sebesar kita nak capai contoh macam kunci ke apa-apalah yang boleh digantung ok lepas tu uh, dia punya tingkap macam saya cakap tadi Dia boleh buka lah okay. Dia boleh buka Dia punya yang glass ni So kita boleh tutup dia punya yang ada Netting ni Kalau kita nak buka pun ok juga So better tutup lah Sebab kita tak nak bagi ada nyamuk-nyamuk ke Serangga yang masuk seperti lalat ke So angin dia tetap akan masuk juga lah So dia ada Untuk kabin utama ni dia ada 3 lah 1 2 3 Oh lupa pintu pun sama lah. Pintu pun boleh tutup. Ha, just buka dia punya netting lah. So kat atas pun ada lagi dua. Satu. Dua. So dia punya ventilation Ventilation agak baik lah. Okay untuk motorhome ni dia ada entertainment unit lah. So satu ada satu macam Android punya player kat sini. So kita boleh on. Lepas tu, dia akan connect dengan TV kat situ lah. So TV tu saya tak boleh on sekarang sebab ah uh, bateri tak berapa full so tak boleh on TV sebab TV kena guna inverter Ha lah. uh, nanti saya explain dengan detail pasal power dekat motorhome ni. Okey ni kita boleh connect dengan hotspot so boleh lah buka YouTube ke apa benda semua. So ataupun korang boleh cucuk je hard disk ke thumb drive ke yang korang dah download set movie. So boleh tengok ah dekat TV. Okay, sekarang saya nak explain sikit pasal uh, power lah mengenai kuasa dalam motorhome ni. So kalau nak on semua lampu ni memang kita perlukan uh, power lah. Okay so basically uh, motorhome yang ni dia gunakan uh, main power dia adalah guna bateri lah. Okay so ni dia punya indicator. Bateri dia ada kat dalam ni. So ni dia punya bateri. So bateri ni kita perlu charge. Uh, currently yang yang motorhome ni dia gunakan charge direct lah. So kita boleh charge dari rumah ke dari kalau tempat campsite tu dia ada plug point So kita boleh charge So rasanya ada juga motorhome yang dia boleh charge bateri ni menggunakan solar So kalau yang motorhome ni dia tak ada lah Okay selain daripada bateri uh, Motorhome ni juga dia ada satu generator lah Saya dah cakap tadi Ah uh, Dia dekat belakang So nak on dia pun mudah je gunakan Dia ada dia punya uh, indicator kat sini Ok so just tekan je on dekat sini So dia akan start uh, dia punya generator tu So generator ni dia akan menghasilkan tenaga lah untuk kita guna semua barang-barang elektrik dan elektronik kat dalam motorhome ni. Okay, lepas tu ah kat sini ada satu inverter. So inverter ni digunakan untuk uh, kalau kita nak guna aircon ataupun TV lah. Uh, maksudnya peralatan yang menggunakan tenaga yang lebih. So dia memerlukan inverter ni. Kalau macam lampu semua kita tak payah guna inverter lah. So dia ada switch dia kat sini. So dia akan bunyi lah. So tu adalah bunyi inverter. Okay lepas tu kat sini ada satu uh, extension. Uh, so in case lah kita nak charge handphone ke. So basically semua motorhome rasanya lebih kurang lah. Cuma maybe dia punya uh, kedudukan tu berbeza lah. Okay last part uh, ni bahagian ni lah driver. Cockpit untuk driver. Uh, so basically sama je macam lori. Cuma yang bagusnya motorhome ni dia gunakan uh, gear auto So mudah sikit lah nak drive bagi yang tak biasa drive uh, uh, lori Steering dia besar So dia punya dashboard pun uh, memang basic ada aircon semua apa So kat sini ada satu monitor untuk uh, reverse camera So benda ni membantu lah kalau kita nak reverse Sebab kita tak boleh nak, nak agak kat belakang tu sebab dia panjang lepas tu ada box lagi So ada reverse camera ni memang sangat-sangat penting lah. So satu je lah kalau buat motorhome ni memang kita kena alert. Ha, sebab benda ni tinggi. Biasanya kalau kita dah drive kereta takut kita pun terlupa kan. Ha, so kita memang kena kalau tol tu kena ikut yang lorong, yang lori. Ha, kalau parking basement pun memang kita tak boleh masuk. So kita memang kena kita rasa ingat lah yang kita sekarang tengah bawa motorhomes dan jangan lalu kat tempat yang ada halangan lah. Okey nak tambah sikit. Ah uh, tadi ada partnya lah, lampu, okey. So dalam motorhome ni dia ada beberapa lampu lah. Satu kat tepi ni dia ada satu LED, ah uh, LED light kat sini, the Di strip dia ah uh, cantik ah. So kalau malam kalau kita tak nak terang sangat, boleh lah pasang lampu yang ni. So dia ada kiri kananlah. Kat sini forder. Okey, lepas tu dia ada satu lampu dekat area dapur ni. Okey, ah uh, lampu kuning cantik. So dekat toilet tadi ada lampu So bawah ni tak ada lampu lah Okay lepas tu ada satu lampu kat sini ha, Ni kira macam main light kot Kalau nak makan ke Sekejap Ini kena guna yang ada inverter Okay So ni main light So kalau kita nak makan perlukan cahaya yang terang So boleh guna lampu ni lah So dia memang terang Lepas tu dekat sini pun ada satu lampu lagi. Okey. So, okey. Ah ha, tu jelah lampu yang ada kat dalam ni. Ah ha, so far tu jelah ha, sikit saya punya workaround ataupun a ha, motorhome tour. Ah ha, actually saya pun first time lah naik motorhome ni. So saya boleh first time lah saya tengok lebih detail. Selama ni just tengok kat uh, YouTube, tengok kat gambar jelah. So bila dah dapat tengok betul-betul ni, so barulah saya faham. Uh, dia punya fungsi dia punya cara nak menggunakan motorhomes ni so sekarang ni boleh saya lebih tahu lebih detail lah so apa yang saya faham uh, saya tunjuk kat korang lah ok uh, sebab saya pun taklah arif sangat pasal motorhomes ni so in case kalau korang ada info-info tambahan ataupun apa yang saya cakap salah okay, korang boleh share lah dekat uh, kat komen kat bawah so itu je lah sikit uh, gambaran so bagi korang yang macam saya juga yang sebelum ni tak tahu sangat pasal motorhome ni dan teringin nak tahu so so basically motorhome ni lebih kurang macam ni lah so mungkin yang berbeza dia punya layout uh, ada perubahan sikit lah cara lipatan sofa ni mungkin tak sama uh, cara arrangement tempat tidur pun mungkin tak sama okay. So tapi basically dia punya function dia semua sama. Itu sajalah video untuk kali ni. Okay kalau korang rasa video ni bermanfaat. Okay korang boleh share video ni. Okay supaya ramai lagi campus lain yang yang lebih tahulah mengenai motorhome ni. Dan juga kalau korang berminat nak tahu lebih lanjut pasal motorhome ni. Korang boleh contact ni lah. Karisma Motorhome and Capervan. Uh, nanti saya akan share dia punya link YouTube. Uh, link Facebook semua. Dan juga nombor telefon yang in charge. Uh, nombor telefon ni lah. Uh, untuk korang hubungi. Karisma Motorhome ni. Okey. Okey, semoga kita jumpa lagi di video lain yang akan datang. Assalamualaikum.